perkembangan nilai R ataupun R0 dalam negara. Nilai R ataupun R0 penularan jangkitan COVID-19 bagi negara adalah kekal melebihi angka 1. Nilai terkini pada 13 September 2020 adalah 1.58. Jika diteliti, nilai R0 ataupun RT bagi negeri Sabah pula pada 8 September 2020 ianya adalah amat tinggi, iaitu pada nilai 3.72. Ini adalah lebih tinggi berbanding nilai RT bagi negeri Kedah pada tarikh yang sama, iaitu 2.63. Hasil tindakan kesihatan awam yang giat dijalankan telah menurunkan sedikit nilai ini bagi kedua-dua negeri. Pada 13 September 2020, nilai RT ataupun R0 bagi negeri Sabah adalah 1.7, iaitu hampir sama dengan nilai RT ataupun R0 bagi negeri Kedah pada tarikh yang sama, iaitu 1.58. Namun begitu, nilai ini masih kekal melebihi 1 bagi kedua-dua negeri dan seterusnya memberi kesan kepada nilai R0-RT bagi negara. Tindakan kesihatan awam perlu diteruskan dan dipergiatkan agar nilai ini dapat terus dikurangkan sehingga kurang daripada 1, sekaligus mengurangkan transmisi dan kebolehjangkitan COVID-19 dalam masyarakat.